Allah taala wabarakatuh selamat sejahtera selamat uh, beristirahat kepada rakan-rakan yang masih lagi menonton kita pada malam ini terima kasih kerana bersama dengan saya uh, masih lagi kita beres, ber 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 ber, ber di sini aku kat berdiri di sini susah la pula kan berada di sini masih lagi kita uh, menganalisa uh, program apa nama politik-politik uh, yang ada terima kasih Joyce, Justin Wong, Ah Asian Abdul Syukur, Mumazhar, David Matius. Sebelum itu, tuan-tuan dan puan-puan, seperti biasa, saya memohon jasa baik kawan-kawan kita ni. Kalau boleh kita share lah. Sharekan kita punya video supaya kita boleh kembang luaskan lagi jaringan kita insya-Allah. sekarang ni saya tengah nak sharekan dalam grup-grup yang yang kita ada ah insya-Allah saya cuba untuk Uh, share dahulu, so dalam pada itu kita mohon supaya rakan-rakan kita teruskan share di tempat di kawasan masing-masing di WhatsApp, di Facebook, di Instagram, uh, di semua tempat-tempat yang boleh kita share, boleh kita apa orang kata uh, bagi tahu rakan-rakan kita, Insyaallah. Sebelum itu terima kasih kepada yang masih menonton kita. volume slow. Ah volume slow sebab saya tak kuat lagi. Belum lagi kuat. Belum lagi kuat. Belum lagi kita apa orang kata bersiaran secara kuat lagi. LTL dari Puchong Murali. Terima kasih Murali. Paksat Paksat. Terima kasih salam reformasi. Terima kasih dari Pinang Ramesh Kumar. Jafar Jafar dari Semenyih. Terima kasih. masih lagi bersama dengan kita malam ini insya-Allah. Dalam, apa nama, kita punya rangkaian kita, kita punya rakan-rakan uh, kita. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey. Kita ada beberapa topik yang kita akan bincangkan malam-malam ini. Terima kasih. Salam informasi dari Riyadh Saudi. Razifazali. Terima kasih. Seperti biasa, kita tak ada orang nak buat kerja macam ni So, kitalah nak kena buat ni Saya, biasanya saya share dululah 3 4 5 6 7 8 9 10 WP Salcom 1 Salcom Lawan Tak lawan, singa menang Suara tak apa dengar, safuan muhtar Memang suara tak dengar sebab saya tak start lagi Hello, test one two, test one two. Cubaan satu dua, cubaan satu dua. Salam dari Moskow. Oi. Ya betul. Kejap, kejap, kejap. Suara, suara. Kejap, kejap, kejap. Uh... suara tak ada eh. Macam mana suara tak ada ni? Pelik eh. Okey, salam. Suara. Suara sekarang. Audio tak ada. No sound. No sound. No sound. No sound. Sekarang ada? Penang clear? So, suara suara okey. Kau okey, dah ada. Dah ada. Terima kasih. Hilang suara lah tadi. Tadi suara tak ada. Sekarang suara ada. Tadi saya saya tak tekan. Uh, menyebabkan suara hilang. Sekarang ni suara ada ke? Suara hilang lagi? Takkan suara hilang lagi. ada eh? Okay, thank you Amir. Oh, Amir mula nonton eh. Tapi suara saya, saya rasa, saya rasa dia macam ada problem. Problem. Dia macam. Problem sikit kan? Eh? Saya, saya Tak. Try dengan. Okay. Okay, okay, okay suara, saya, try dulu. Saya tak tahu kenapa dia macam bunyi ke dalam kan dia punya suara ni. Uh, suara saya sekarang ni clear ke? Okey ke? Uh, Moscow. Moskow pun ada Alright Kita try dulu Kita test dulu dulu uh, Suara Okay Sound clear Sound clear Test 1, 2, 3 Saya saya test dekat laptop ni tak tahu dia macam Okay Sekarang ni dia better sikit uh, uh, suara saya. Okay Sekarang ni dia better sikit So Supaya nampak dia Kita ke depan Kita ke depan Okay, baru boleh cerita pasal ni because kita dah mula ke depan. Okay, Ipoh, Kelir, Melaka. Okay, terima kasih. So, kita ada beberapa cerita yang kita akan bawa pada malam ni. Terima kasih uh, kerana bersama dengan kita. Uh, InsyaAllah kita akan bawa beberapa cerita. Pertama, berkenaan dengan uh, Rosmah, kes Rosmah yang berlaku hari ini. Sebab ada yang yang mesej saya. Hmm, apa nama? Dia kata bahawa... Oh sekarang ni Apa isu warna ni RBA lah Cerita RBA ni Cerita lama Dibayar oleh DAP lah Dibayar oleh China lah Tapi hari ni DAP pula Guna logo warisan kan Tak guna logo PKR lagi Atau guna logo sendiri kan adit Dibayar oleh RBA So malam ni kita akan bercerita Tentang rupanya Rosmah dan Najib Yang pergi bayar Cyber Trooper ni Jadi siapa yang mesej aku Rupanya korang dibayar Ini geng Rosmah Rosmah geng Najib ni terutama kedua kita akan berbicara tentang kemelut uh, pembahagian kerusi sekarang ni yang berlaku di Sabah. Uh, bukan bukan saja kemelut ni di kalangan Terutama di kalangan perikatan nasional Barisan Nasional dan juga di kalangan komponen-komponen parti, uh, tetapi juga kita tengok bagaimana dinamiknya politik Sabah ini sehingga DAP dan Amanah dilihat bertanding menggunakan logo warisan sedangkan Parti Keadilan menggunakan logo sendiri. Dan pengumuman 14 kerusi a uh, apa nama Parti Keadilan hari ini adalah sesuatu yang sangat menarik untuk kita nak lihat uh, untuk kita nak kaji sebab kalau kita tengok uh, di situ kita lihat bagaimana Parti Keadilan telah uh, pergi sendiri dalam keadaan menentukan jumlah kerusi dan dan uh, ke arah mana mereka hendak bawa. Ada yang mengatakan bahawa hari ini Oh, sepatutnya uh, bukan bukan Syafiq Abdal mempunyai hak untuk menentukan kursi siapa di mana orang tanding dan sebagainya. Jawapan saya tidak, kerana the moment don itu dibawa ibu dibubuh, maka kuasa kota, kota ketua sebagai ketua menteri dah itu sebenarnya sudah tidak ada. Dan even kalau dia menjadi ketua menteri pun dia tidak berhak menentukan dekat kerusi mana nak dia bertandingkan dan siapa yang bertanding dan parti mana hendak bertanding. Sebab itu adalah prerogatif ataupun bidang kuasa parti masing-masing yang menentukan di mana bagaimana siapa nak bertanding di kawasan tersebut. Dan kalau sekiranya dia tidak puas hati, maka itu saya kata kalau tak nak kawan kita lawanlah itu saja. Kan? Kita bukannya nak gaduh tetapi kita nak bagi tahu bahawa itu realiti dalam dalam apa nama dalam hal politik yang berlaku sekarang ini realitinya. Bahawa apabila kita nak bergerak ke hadapan, kita kena faham bahawa setiap parti itu mempunyai kemampuan, kekuatan dan juga mempunyai bidang kuasanya sendiri Jadi jangan kita berasa bodoh sombong lah dalam kita nak menentukan kita rasa sombong macam kita seorang yang paling power Even I'm talking about even keadilan sekalipun, tetapi dalam masa yang sama, kita kata dia ada parti pun sama jadi negotiation itu perlu ada. Tetapi kalau sekiranya deadlock berlaku, even dalam perikatan nasional ke, dalam barisan nasional ke, dalam pakatan harapan ke, dalam pakatan harapan plus warisan ke, benda itu akhirnya kalau dah tak boleh nak pergi dan kita kita bertarung je lah dan, melihat siapa yang mempunyai kekuatan yang tersendiri. On the ground ni, siapa yang mempunyai kekuatan tersendiri. Okey, kita tengah suara. Dia kata, Okey, dengan suara is okay, fine. So, maka masa kita boleh pergi ke tajuk kita hari ini yang pertama sekali berkenaan dengan Rosmah. Menarik hari ini, kes Rosmah itu disambung kan? dan kalau sekiranya siapa yang ikut Rosmah zaman-zaman dahulu, mereka akan kenal orang yang bernama Rizal Mansur. Kan? Rizal Mansur ni boleh dikatakan seorang yang Uh, apa nama seorang yang sangat prominent dalam kes Rosmah ini dalam dia dia dia, ni pembantu kepada Rosmah Mansur. Dia ni dikira sebagai orang kanan Rosmah Mansur. Walaupun Rosmah Mansur isteri kepada Manajib Tun Razak. Tetapi Rosmah ini dilihat sebagai seolah-olah dia mempunyai kuasa. Kita ingat malah zaman pakatan zaman BN dahulu, dia mempunyai first lady office FLOM. First Lady of Malaysia, f FLOM, o FLOM, First Lady of Malaysia. Dan dia ada office di Putrajaya. Oh, jadi masa tu dia macam jadi satu kekecohan. Bagaimana seorang pada, isteri Perdana Menteri yang tidak bersesok pertanding pilihan raya sekalipun, boleh pula tiba-tiba ada First Lady, itu yang pertama. First Lady of Malaysia bukannya isteri Perdana Menteri. First Lady of Malaysia sepatutnya adalah Permaisuri Agong. Itu sepatutnya First Lady of Malaysia. Dia sebenarnya tak adalah istilah First Lady. First lady sebenarnya hanya untuk presiden terutama presiden Amerika kan. Tetapi Rosmah masa itu mewujudkan dia punya sentimen, dia punya gerakan, dia punya movement sampaikan dalam berita hari ini kan, dalam dalam uh, trial beliau trial Rosmah hari ini mengatakan bahawa pegawai kerajaan sangat takut kepada Rosmah oh. dan uh, menurut uh, di, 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 dia ada satu nama dia. Nama dia ni adalah uh, Rizal Mansur dan Rizal Mansur ni dilihat sebagai seorang yang sangat prominent, sangat penting dalam menentukan hala tuju uh, bisnes Rosmah. Projek-projek ni akan melalui Rizal Mansur dan Rizal Mansur ni dia lah akan menjengatur carakan pelbagai uh, projek, pelbagai bantuan, bantuan pelbagai saluran pelbagai duit. So hari ini adalah trial Rosmah uh, terhadap kes uh, MACC ya eh, iaitu berkenaan dengan dia menerima suapan daripada Jepak Holding yang mendapat projek solar bernilai 1, 2, 1 I think billion saya tengok satu satu ke 2 bilion macam tu di mana dia meminta se sejumlah dana kalau tak salah sekali dalam 500 juta uh, dalam 500 juta daripada Jepak Holding untuk securekan projek tersebut Uh, dan yang menariknya uh, setelah kekalahan pakatan harap uh, barisan nasional dalam last GE GE yang uh, general election yang ke-14 Rizal Mansor ini kemudian terus melarikan diri ke luar negara tetapi kemudian decide untuk kembali setelah mendapat, mendapat satu plea bargain daripada daripada pendakwa raya untuk beliau menjadi saksi kepada pendakwa raya dia kata at that time saya risau sekarangnya because kerana saya rasa tak mula-mula dia kata dia tak risau lah sebab investigation takkan lah nak menyiasat Rosmah dia kata kan. Tapi setelah nampak macam sesatan itu berlaku dia melarikan diri ke luar negara tetapi kemudian uh, beliau selepas kekalahan tersebut dia kata uh, dia terus kembali ke, ke negara dan juga memberi keterangan ke atas Rosmah Mansur. Menariknya selepas itu dia kata uh, dia mendedahkan beberapa perkara yang menarik. Yang pertama, dia katakan menurut Rizal Mansur di dalam mahkamah ni mahkamah menyebut eh bahawa Rosmah menerima 6.5 juta daripada Saidi Abang Samsudin iaitu urus, pengarah urusan Jepak Holdings yang berhad. Siapa Saidi Abang Samsudin ni? Beliau adalah ketua bahagian uh, PBB di Sibu kalau tak silap. Di Sibu, ketua bahagian PBB di Sibu. PBB ni adalah parti komponen terbesar di dalam GPS. Dan Abang Saidi ni lah, Saidi Abang Samsudin ni lah yang menerima, yang mendapat projek uh, bilion tersebut. Dia kata bekas pegawai Rosmah itu berkata wang tunai itu dibayar kepada Rosmah masing-masing 5 juta dan 1.5 juta telah dihantar kepada Rosmah berasingan di kediaman rasminya di Kompleks Seri Perdana Putrajaya penghujung Disember 2016 di Langgak Duta dan di, dan, uh, di sini Uh, awal September 2017. Jadi so, dua kali transaction. Ada orang inbox saya tadi, orang, orang macam Amno lah dia kata. Oh tak ada bukti mengatakan Najib terima. Saya tanya dia macam mana pula 42 juta boleh masuk dalam akaun dia. Oh dia kata itu tak ada bukti. tak ada bukti. Apa dia ada bukti bersalah? Oh itu ada penjelasan dia. Jelaskanlah apa penjelasan dia. Sekarang ini dah keluar berita bahawa itu baru tunai, wang tunai sebanyak 6 eh uh, 5 juta dibayar kepada Rosmah. Dia kata apa? Oh Najib itu kaya. Jadi jangan kita pertikaikan kekayaan dia. No saya pertikaikan kekayaan Najib. Sekarang ni 6.5 juta Rizal Mansor orang yang menerima duit tersebut sebagai saksi sendiri telah mengatakan bahawa Rosmah mendapat duit secara tunai. Dalam masa yang sama Rosmah juga dikatakan membayar 100,000 ringgit kepada cybertrumper untuk mem pertahankan dia punya reputasi ataupun reputation dia. Dia kata menurut Datuk Rizal Mansur dia bekerja dengan Rosmah daripada 2009 sehingga pertengahan 2018. Maksudnya almost 10 tahun. Dia mengatakan why, uh, she, why she used to be feared, kenapa ditakuti oleh pegawai kerajaan dan juga kerajaan pada waktu itu kerana dia mengaku bahawa telah dibayar 100,000 secara cash oleh Rosmah hanya untuk menguruskan pasukan cyber trooper untuk menjaga reputasi mereka 100 ribu sebulan dia kata saya dibayar oleh RBA kan yang RBA nya adalah orang-orang PN orang-orang BN sekarang ini mereka yang RBA yang mendapat duit yang dibayar oleh Rosmah yang dibayar oleh Najib dan Najib mengaku bahawa telah membayar menggunakan sejumlah 2 juta lebih untuk mengguna, untuk social media untuk membayar dia punya cyber troopers dan sebagainya. Kenapa saya saya nak ungkit ungkit benda ni kan? Rosmah, Najib, Amno. Ini baru kes Amno, baru kes Rosmah, baru kes Najib. Ha? kita ada kes Zahid Hamidi, kita ada kes Bung Mohtar, kita ada kes Isa Samad, kita ada kes Nazri Aziz, kita ada kes Aziz Baling, kita ada kes uh, tam, uh, apa uh, apa nama dia Sarega tu. Irwan Sarega kita ada kes mereka-mereka ini yang semuanya berada di dalam AMNO dan merupakan pimpinan AMNO Anwar Musa. Kan even uh, sekarang ini tak ada kes yang tak didakwa lagi lah Syamudin jelah. Kan? Ah uh, je tak ada lagi. Ada kes-kes mereka. Kenapa PAS yang kononnya memperjuangkan Islam dan integriti itu berada bersama dengan AMNO? Kenapa mereka sanggup bersekongkol dengan UMNO? Hari itu Takiuddin mengatakan dalam tulisan dia, oh dia kata maka tidak bermoral apa nama sebab sebab Lim Guan Eng pergi attack dia. Kenapa Takiuddin apa nama tak tak dikuarantin, sanggup tak dikuarantin, sanggup memperjudikan kluster, membawa kluster luar dan sebagainya. Lepas tu Takiuddin kata, "Oh, dia nak bercakap tentang aku, sedangkan dia sendiri tidak bermoral, didakwa dengan kes-kes yang berterowong dan sebagainya, sedangkan tak ada bukti pun." Dia menerima wang walau satu sen pun. Namun begitu yang menariknya kalau dia mengatakan bahawa sebab itu maka Lim Guan Eng tidak bermoral disebabkan itu maka Lim Guan Eng patut dituduh dan sebagainya maka sebab itu Lim Guan Eng patut ditolak maka kenapa kamu menerima Najib kenapa kamu menerima Zahid Hamidi Najib dah didapati bersalah di Mahkamah Tinggi Rosmah bini dia sekarang ini dalam trial dah didedahkan berjuta beratus juta dia terima Zahid Hamidi masih dalam trial. Kalau Lim Guan Eng itu kamu tolak kerana kamu kata bahawa dia tidak bermoral, maka dalam masa sama kamu mengatakan bahawa Zahid Hamidi, Najib, Najib itu bukan setakat tidak bermoral, maka lebih-lebih 10, 100 kali ganda tidak bermoral berbanding dengan apa orang kata Lim Guan Eng. Sahabat William Guan Eng belum lagi bicara, belum lagi dia berhati bersalah. Okeylah Rosmah tak ada hati bersalah lagi tak apa. Zahid tak ada hati bersalah, tadi, tak apa? Tetapi kalau kamu logiknya kamu guna alasan yang sama terhadap William Guan Eng, maka bermaksud kamu juga menuduh AMNO AMNO itu pimpinan-pimpinan AMNO -pimpinan itu tidak bermoral. Pas sekarang ini declare perang kepada AMNO. Adakah PAS sanggup mengatakan bahawa orang UMNO juga tidak bermoral? Adakah PAS juga sanggup mengatakan bahawa orang UMNO juga tidak mempunyai tidak mempunyai telur kata untuk nak membela nasib rakyat? Adakah PAS sekarang ini bersekongkol dengan penyamun, penyangak, perompak? Jadi bak kata orang PAS sendiri dululah. Kalau kita ada sekawah daging yang halal, tiba-tiba kita letak seketul daging babi ke dalam itu, maka haramlah seluruh sekawah daging apa nama daging yang halal besar itu tadi. Jadi kalau kita dah guna analogi pas kita balikkan tam, campakkan sendiri ke muka pas, kita boleh kata sekarang ini bukan kita kata ada seketul babi, kita ada beketul-ketul-ketul babi yang kamu campakkan ke dalam kuah da, apa nama ke dalam kuah aa, daging kamu sendiri yang yang halal itu, maka kita boleh katakan bukan haram seharam-haram-haramnya kamu berada di dalam parti komponen yang kamu bela sekarang ini. So fatwa ni macam mana? Fas. Eh kalau kamu boleh keluar kata-kata demikian, saya tak keluar fatwa. Saya hanya menggunakan hukum yang kamu sendiri bawa. Saya hanya menggunakan. Ini dia panggil perkara syubhah. Saya pun tahu hadis Imam Nawawi hadis 40 berkenaan dengan syubhah. al haram mubain wa halal mubain. Haram itu jelas dan haram itu jelas dan di antara keduanya ada perkara yang syubhah. Eh, saya pun tahu hadis tersebut haram mubain wa halal mubain. Haram itu jelas, halal itu jelas. Di antara itu perkara syubahah. Syubahahnya apa tuan-tuan dan puan-puan? Apabila kamu mengambil amno, pimpinan amno yang sekarang ini, Najib sudah dirbati bersalah, Zahid dalam trial, Rosmah dalam trial, Isa Samad, semua ini dalam trial, menyonglap duit rakyat, merompak duit rakyat, merampas duit rakyat, maka kamu campurkan dalam kamu punya urusan, maka bukankah itu kita panggil sebagai syubahah. Saya nak tengok fatwa. Hain? Haji Hadis, Fatwa Takiri, Ustaz Takiri fatwa Tuan Ibrahim, Tuan Man. Apa kamu nak kata kalau bukan itu yang dipanggil sebagai syubaha? Tidak syubaha ke perkara tersebut? Adakah syubaha itu boleh kita halalkan dengan kita kata, oh kita nak membela orang Islam, orang Melayu. Itu kita boleh ke? Maksudnya sebelum ini kamu tak membela orang Islam, orang Melayu ke bila kata kamu tak bersama dengan UMNO? Jadi kita kata sekarang ini, tak payahlah yang pimpinan itu kita tak payah. Kita nak tengok orang bawah-bawah ni. Ustaz-ustaz kecil ni yang konon-kononnya masih lagi nak berpegang pada Islam sebab berpegang dengan PAS ni. Kita nak tengok conscious iman kamu. Kat mana? Tanya diri kamu, adakah itu bukan syubah? Bersekongkol dengan China, bersama dengan China, dengan India, itu bukan haram. Kerana dia belum melakukan apa-apa kesalahan lagi. Kalau dia buat kesalahan, itu lain cerita. Bersekongkol dengan orang yang memang jelas telah membuat kesalahan. Jelas merompak duit harta rakyat. Ini Rosmah disakap. Rizal Mansor. Sembilan tahun kerja dengan Rosmah. Seratus ribu setiap bulan. Apa gaji Rosmah yang dia boleh bayar seratus ribu kepada Rizal Mansor ni? Apa status Rosmah sehingga boleh dibayar oleh Jepak Holding 6.5 juta untuk rasuah? Ini baru duit. Itu kira duit duit buka mulut lah orang kata. 6.5 juta tu. Selebihnya, ada. Ada lain selebihnya. Beratus juta akhirnya orang serawak tak ada solar tak dapat pun solar tak dapat pun apa orang kata uh, minyak yang sepatutnya untuk kampung-kampung untuk sekolah-sekolah di pedalaman tu kenapa orang-orang seperti ini yang merosakkan negara yang merosakkan orang serawak dan akhirnya siapa yang berskongkol dengan orang ni siapa ni kan saidi abang apa nama siapa nama dia saidi saidi abang samsudin ni siapa orang pbb PBB itu siapa? Parti Partai Mahmud, Ketua Menteri dah, TYT dah, tak kisahlah dia Parti Abang Joe Parti GPS Jadi kalau kita kata, oh GPS ni tidak bersama dengan barisan nasional Ni bukti dia Tak ada tak bersama dengan barisan nasional, tuan-tuan dan puan-puan Duit tu tak ada mata Yang penting siapa bayar Dia depan kita, dia cerita Oh Melaya anti Melaya anti Melaya Melayar ni tak guna, Melaya tu tak guna sama dekat Sabah pun sama. Cerita anti Melaya, anti Melaya, tapi bila dah sampai duit tak ada anti Melaya. Bila dah sampai duit, eh duit aku dengan duit engkau sama je. nilai dia. Yang penting ada dia punya aku dapat duit, engkau dapat duit. Rakyat menderita. Kolah tak ada solar, tak ada duit, tak ada minyak. Solar ada genset, tak ada minyak. Ada lampu, tak ada solar, tak ada elektrik. Ni tahun 2020 tuan-tuan dan puan-puan. Bukannya tahun 1976, bukan tahun 1963, bukan tahun 1957. 2020 kita masih lagi berbicara tentang sekolah tak ada elektrik. Sekolah tak ada air. Kampung tak ada air, kampung tak ada elektrik. Kita tak malu ke? Dalam keadaan tersebut, masih ada orang cakap kepada saya, oh, sekarang ni kita dah maju. Maju apa? Tapi apa yang orang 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 cakap dengan saya, oh, Kali ini so, saya sebut kepala bana tu ini tanah Melayu saya kata memang betul saya saya tak akan tarik kata saya ini bukan tanah Melayu Malaysia bukan tanah Melayu saya dah cakap yang tu panjang lah siapa yang tengok saya punya viral video tu saya pertahankan apa yang saya cakap saya pertahankan apa yang saya cakap cakaplah tentang Melayu sekalipun tetapi Melayu yang korup macam ni macam mana Melayu yang korup macam ni lah menjahanamkan Melayu kau katalah, oh Melayu, Melayu, Melayu. Tapi Melayu ni lah yang menjahannamkan Melayu. Melayu ni lah menjahannamkan Malaysia. Masa itu nak cakap pasal Melayu. Eh, saya ni tak mencarut je, ya, tuan-tuan dan puan-puan. Sebab mak bapak saya tak ajar saya mencarut. Nak bagi tahu, ni ke Melayu dia? Nak mempertahankan Melayu macam ni ke? Ni ke Melayu yang nak dipertahankan tu? Ini kan Melayu yang kononnya memperjuangkan Islam dan agama. Ni seorang lagi gitu pergi luar negara tak kuarantin dengan bangganya tak kuarantin. Pergi parlimen pula tu, eh tiba-tiba kluster parlimen kau nak cakap apa? Sebab apa? Dia rasa dia dah berkuasa. Dia rasa dia dah gah, dah hebat. Kopiah di kepala tu tak payah. Itu semua palsu, penipuan. Title ustaz tu palsu penipuan. Bukan title ustaz, bukan pakaian menentukan peribadi. Amalan. Ahsanu amala. Amalan yang baik. Ustaz lagi tahu kalau nak bahas ayat. Ahsanu amala. Amalan yang baik. Dia tak kata bukannya terbalnya serban kita. Bukannya title ustaz tu kat depan tu. Tak. Ahsanu amala. Amalan kamu di depan kejujuran. Di depan keadilan. Apa amalan kamu di depan keadilan? Bila di-present di antara dua perkara, adil tak kamu? Patutnya kamu kuarantin, kuarantin tak kamu? Kamu pergi keluar negara dalam keadaan negara tertutup, tu kenapa? Atas dasar apa? Oh, kononnya membawa 82 bilion projek. Saya tahu projek tu. Saya tahu siapa punya projek tu. Tak kiri, saya tahu. Saya tak nak sebut lah siapa. Saya tahu projek tu projek apa, saya tahu siapa, saya tahu dia, saya tahu detail dia. Dan saya boleh kata bahawa itu bukan projek tak kiri. Saya kata, itu bukan projek tak kiri. Tak kiri datang nak sailang projek tu. Ah, ha, hari ni kita cerita panas sikit. Projek apa tu? Ah, ha, jom kita pergi minum. Kita cerita. Ha, tak adalah, saya tak boleh cerita saya telah diamanahkan oleh owner projek tu supaya tidak boleh menceritakan projek tu projek apa. Jadi saya orang yang berpegang kepada amanah. Saya takkan ceritakan kepada orang yang tak sepatutnya lah. Kan? Ha. Menarik kan? Inilah dia. Pejuang Islam. Islam kononnya. Wah, Islam. Isleh. Islam apa? Islam ke kalau sekiranya Allah Rasulullah kata apa tahu tidak beriman seorang daripada kamu kalau sekiranya jiran kamu itu lapar sedangkan dia cuma makanan kita maksudnya kita masak jiran kita cuma makanan dia lapar sebab dia tak ada makanan sepatutnya kita kena bantu jiran kita itu hadis tentang jiran maksud dia apa kena jaga jiran maksud dia apa kalau engkau pemimpin kena jaga rakyat apa jadi dengan air kelantan apa jadi dengan air Terengganu? Eh, air eh, Terengganu air okey. Kelantan. Kerajaan Islam Terengganu Amno. Apa jadi kerajaan Islam berpuluh tahun dekat situ? Kenapa tak selesai masalah air? Oh tak ada duit. Eh sekarang ini kamu kerajaan. Selesaikan. Menteri alam sekitar itu orang PAS. Selangor hari itu tak ada air empat hari. Disalahkan kerajaan negeri Selangor. Menteri alam sekitar itu orang PAS. Kenapa boleh tercemar? Di mana kamu? Yes, PBT tu di bawah kerajaan negeri. Pencemaran itu di bawah kerajaan pusat. Penguat kuasaan macam mana? Kita bukan salahkan pegawai kerajaan. Tapi kalau kita nak salahkan, kita salahkan semua. Kerajaan Islam, kerajaan Melayu ke ni? Itu, ya, Islam ni, Melayu ni. Yang inbox saya lepas tengok video saya viral. Bila saya sebut, kepala mana kamu Malaysia ni tanah Melayu? Kita, Malaysia tanah Melayu. Saya tak kata semenanjung kan? Ha, saya tak sebut semenanjung saya bukan sebut federation of malaya saya sebut malaysia jadi faham dulu maksud malaysia apa nama maksud malaysia malaysia tu wujud sejak bila ada yang kata malaysia wujud sejak 1896 soalan saya simple saja wujud sebenarnya atas catatan siapa dia kata catatan catatan orang itali nama dia marco polo ke <laughs> marco polo eh 1896 tu malaysia wujud siapa je punya sultan mana daerah dia Dekat mana daerah dia? Adakah hujungnya hanya sekadar nama? Betul, nama dia Malaysia. Ha? Continent of Malays. Tapi itu nama tidak mencerminkan komponen. Sebab nama itu kita boleh kita kata ini dustbin. Kita kata. Tapi dustbin bukan maksudnya kita boleh buang sampah kat situ. Ini untuk komputer punya dustbin. Nama tidak mencerminkan ciri yang sebenar. Ciri yang sebenar apa yang kita bentuk apa yang kita bentuk negara yang kita bentuk siapa yang kita bentuk bagaimana kita mengacuankan negara ini tuan-tuan dan puan-puan mengacuankan negara ini ke arah mana satu kajian dibuat oleh oleh satu NGO baru ini saya baca dia kata apa kerajaan pakatan harapan dulu dia punya bila dia memerintah dia punya concern adalah reform kerajaan perikatan nasional dia punya concern adalah bagaimana nak kekal berkuasa itu Konsen dia sekarang ini bagaimana dia nak kekal berkuasa. Itu dia punya concern sekarang. Sebab dia kena berlawan bukan setakat dia nak berlawan Perikatan Nasional Bukan setakat dia nak berlawan Pakatan Harapan. Dia nak kena lawan dengan UMNO, nak kena lawan dengan PAS. Dia punya kerisauan tu kena lawan UMNO, kena lawan dengan PAS. Sebab itu saya kata Johor dah tumbang. Johor dah tumbang dah. Sekarang ini retak menunggu belah je. Kita tunggu esok, uh, apa? bukan esok hari. Kita esok hari, hari kita esok lah. Tapi sebenarnya hari Ahad. Kita tunggu hari Ahad ni sama ada bubar atau tidak Johor. Berlaku PRN atau tidak di Johor. Dan adakah itu akan berlaku serentak dengan seluruh Malaysia? Sangat-sangat menarik politik kita. Itu rugi tau. Tuan-tuan perempuan, please share. Share video kita. Saya nak bagi tahu pilihan raya tidak lama lagi. Persoalannya ada orang tanya saya. Kalau pilihan raya berlaku ni, macam mana is peluang dia? Boleh menang ke pakatan harapan? Jawapan saya ialah kita buat apa? Kita ni yang menonton ni Yang akan menonton yang sedang menonton ni esok mungkin menonton yang mungkin dah di share nanti. Kita buat apa? Saya tak boleh kata boleh menang atau tidak. Kita tak boleh kata akan kalah. Oh sure kalah is kita bukan tuhan. Oh sure menang is kita bukan tuhan. Tapi Tuhan kata apa? Nak menang nak kalah kamu punya usaha. Ni tangan ni kena berusaha. Kita buat apa? Saya selalu kata, kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan sekarang bila lagi? Kita buat apa? Kita ni buat apa? Saya tanya soalan kita buat apa? Jangan tanya soalan boleh menang ke boleh kalah. Menang kalah tu berdasarkan apa tindakan kita. Men boleh menang ke boleh kalah tu future masa hadapan saya tak boleh nak ramal. Jawapan saya adalah kita buat apa untuk nak memenangkan orang kita. Untuk nak memenangkan pakatan harapan kita buat apa? Apa pengorbanan kita? Pengorbanan kita apa? Sanggup tak kita keluar duit? Sanggup tak kita keluar tenaga? Sanggup tak kita keluar masa? Kalau tak sanggup tak payah tanya saya boleh menang ke tidak. Kerana ini bukan ter benda nak menang ni bukan hanya kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bukan hanya setakat kepada Mat Sabu, bukan hanya setakat kepada Lim Kit Siang, kepada Lim Guan Eng. Bukan hanya sekadar kepada Iswardi Morni, bukan. Nak menang ini tuan-tuan dan puan saya perlukan setiap daripada kita. Alhamdulillah hari ini yang donate RM10, RM5, RM1,000 beli meja RM2,000, RM50,000 beli meja. Ni bukan saya nak jual meja nak ambil untung tuan-tuan dan puan saya bukan nak ambil untung. Tapi saya nak guna duit tu nak jawab soalan tuan-tuan dan puan-puan ni boleh menang ke tidak. Ini yang saya nak buat. Saya tak nak lepaskan kerja kita ni kepada orang yang tak pasti. Saya bukan kata parti tu tak boleh buat kerja. Tapi kalau kita setakat jadi penonton, tak ambil tindakan untuk membantu parti, untuk memenangkan pilihan raya, then jangan tanya soalan boleh menang ke tidak. Jangan tanya soalan boleh menang ke tidak. Tapi is saya tak ada duit is. Ya, yeah, tak apa. Boleh tekan butang share tak? Boleh tak tekan butang share? Is aku ni miskin is. Top up pun aku terpaksa beli sebab nak tengok kau punya live. Ya yeah, ya, yeah, yeah, tak apa. Boleh tekan butang share tak? Kalau boleh tekan butang share, tekan butang share, tontonlah buat. Bukan saya nak glamour tak tak ada. Ni live Facebook ni, to be honest, tak ada buat duit. Live Facebook saya buat tiap-tiap malam ni tuan-tuan perempuan. tak buat duit tuan-tuan. Kalau dapat 10000 rm 100000 1 juta pun orang tengok live saya, saya tak buat duit daripada ni. Ini bukan cara saya buat duit. Saya buat bisnes, saya buat duit, saya buat bisnes. Saya ada kerja saya sendiri. Tapi nak bagi tahu. Nak tanya soalan boleh menang ke tidak? Soalan saya balik kepada orang yang bertanya tu. Kamu buat apa? Kamu buat apa? Dah buat sesuatu? Tahniah. Kalau tak buat sesuatu, bantu saya. Baca cerita-cerita apa? Cerita Jerry Maguire. Help me to help you. Help me to help you. Help me to help you. Bantu saya untuk bantu kamu. Tolong. Bantu saya untuk bantu kamu. Tolong. Tolong. Dina kita 3 hari bulan 10. 2020. Take up major tak banyak lagi Ada Alhamdulillah Banyak yang Yang ni Yang, yang, yang uh, Contact saya hari itu Tapi tak cukup Masih tak cukup Bantu saya Tuan-tuan Saya bukan buat dekat Sarawak ni Saya buat dekat Bangi Dekat Selangor saya buat Saya datang Buat dekat Selangor Semata-mata nak saya tahu Orang Selangor ni boleh membantu Orang Negeri Sembilan boleh membantu Orang Melaka boleh membantu Orang KL boleh membantu Help me to help you Itu je Tolong bantu kita ada satu meja, lapan orang boleh duduk satu meja. Tolong cari lapan orang. Satu meja dua ribu, dua lima puluh ringgit seorang. Cari. Dua ratu lima puluh ringgit seorang. Itu saya kata. Kalau berminat, saya kata, pergi kontak 014-640-2434. 6402434. Kita masih lagi banyak meja kita nak jual. Saya ada sehingga 14 hari bulan. Berapa hari lagi? Untuk saya nak tentukan meja. Kalau tak nanti terpaksa go without tables. Habis. Kita tonton nama Kenapa pentingnya benda ini? Sabah ini adalah cerita yang saya nak bagi tahu bagaimana kita bila berlaku pilihan raya, kita tak bersedia. Kita tak mampu bersedia. Lepas tu kita dok claim kenapa lah kalah, kenapa lah kalah, kenapa lah kalah, kenapa lah kalah. Kenapa kalah? Itu saya kata kita bekerja macam nak kalah, kita berehat macam dah menang. Saya bukan marah, hein? ini bukan marah. Ini kita saya nak bagi kesedaran, bagi semangat kepada tuan-tuan dan puan kita boleh buat perubahan. Saya seorang tak mampu buat perubahan tentang perempuan. Saya seorang tak mampu buat perubahan. Kita semua boleh buat perubahan. Sabah hari ini telah mengumumkan bahawa 14 kerusi telah dipertandingkan. Satu perkembangan yang sangat menarik, saya kata. Kenapa sangat menarik? Uh, cuba saya bacakan eh. Mmm. <tuh> saya bacakan kenyataan akhbar. Pertama sekali DAP dan juga Amanah akan pergi sendiri. Uh, DAP dan Amanah akan pergi sendiri untuk untuk apa nama? Um, maksudnya pergi sendiri itu menggunakan logo warisan. Mereka tidak menggunakan logo masing-masing, mereka menggunakan logo warisan dan saya dengar Amanah hanya akan bertanding satu kerusi di kawasan Sempurna iaitu di kawasan uh, di kawasan CM, di kawasan apa nama? Uh, apa nama dia? Syafiq Abdal kenyataan apa daripada saudara Sim Sudin Sim Sudin Haji Sidik iaitu ketua penerangan Sabah keadaan tampil kandungan calon berpengalaman dan baharu keadaan adalah sebuah parti pelbagai kaum keadaan di Sabah bukanlah perkara baru malah tanding sejak sejak sehingga 1999 pada pilihan raya umum 2013 keadaan menang satu kerusi parlimen dan tujuh kerusi DUN dan dalam pilihan raya umum 2018 keadaan menang tiga kerusi parlimen dan dua kerusi DUN Okay. Dan ini merupakan masa itu keadilan menang tiga kursi parlimen dan dua kursi dun dalam keadaan keadilan hanya diberi lapan kursi bertanding tau dun. Sebab tu ada orang petikai kan dia kata, alah menang dua kursi, yalah kau bagi lapan daripada enam puluh. Kalau bagi empat puluh macam mana? Walaupun parti pernah bertanding jumlah kursi lebih besar atas semangat setia kawan dengan rakan seperjuangan, khususnya warisan dan warisan, keadilan hanya bertanding enam kursi parlimen dan lapan kursi dun pada 2018. 6 parlimen dan 8 don. Tapi daripada situ menang 3 kerusi parlimen dan 2 kerusi don. Keadaan, ke, apa, keanggotaan keadilan juga telah meningkat sebanyak 170,000 orang. Menjadikan Sabah negeri kedua tertinggi dari segi keanggotaan parti selepas Selangor. Oleh sebab itu, kali ini Parti Keadilan ingin meletakkan 14 orang calon DUN iaitu satu peningkatan yang munasabah memandangkan bilangan kerusi dun juga meningkat daripada 60 sebelum ini kepada 73 sewaktu pilihan raya negeri Sabah pada 2020 dua rundingan, rundingan tak keadilan warisan telah melibatkan Datuk Seri Panglima Syafiq Abdal dan pimpinan tertinggi keadilan sebagai sebuah parti kaum yang telah lama menyertai pilihan raya keadilan juga bahasa menampilkan calon Bumi Putera Islam Bumi Putera bukan Islam dan Cina keadilan juga mempunyai calon di segenap pelusuk Sabah Kali ini Kak Dela melakukan melakukan tapisan rapi untuk memastikan calon-calon yang berwibawa termasuk muka-muka baru anak muda dan wanita. Ini komitmen Kak untuk mengembalikan mana rakyat kepada kerajaan negeri yang diterajui warisan Pakatan Harapan dan UPAPKO, pimpinan Datuk Seri Panglima Syafiq Abdal dalam pilihan raya negeri 2020. Senarai kerusi yang dipertandingkan adalah api-api, inanam, tempasuk, tamparuli, matugong, klias, suk, Kemabong, Segama, Limbahau, Sungai Manila, Membakut, Pintasan dan Petagas. Yang ini merupakan daripada ini. Menariknya kita kat sini, kenapa saya kata bahawa pimpinan sudah, sudah pun berunding. Sudah ada rundingan peringkat tertinggi. Jadi janganlah kita nak mempertikaikan bahawa keadilan akan bertanding 14 kursi. Ada orang kata, eh sikit je 14 kursi. Tak tahu tuan-tuan dan puan-puan, 14 kursi itu banyak. 14 kursi itu kira banyak. Tapi walaupun banyak tak sebanyak warisan, namun begitu kita boleh kata ini boleh jadi kingmaker. Bayangkan kalau 10 kerusi, tiba-tiba warisan lawan yang lain tu 50-50, keadilan boleh jadi kingmaker. jangan tak tahu. Sebab tu saya kata keadilan ni dia ada parti yang semua komponen dia boleh ada. Dan kita boleh bergerak sendiri kalau kita nak, tetapi kita tak nak bergerak sendiri sebab kita masih lagi ada semangat setiakawan. DAP dengan amanah Dia nak pergi Menggunakan logo warisan Oh silakan Kita tak ada isu pun Tak ada masalah Nak guna-guna Ada orang kata-kata kat saya Oh kalau guna logo keadilan Kau tak marah Kalau guna logo warisan Kau marah Bukan masalah tu Bukan masalah marah Saya cerita pasal branding Sebab tu kalau nak ambil ayat saya Ambil full Jangan ambil setengah-setengah Jangan jadi walaun Jangan jadi pas Ambil ayat setengah Dia tak ambil full Tengok video tu ambil full tak? ambil dalam konteks. Kita bercerita tentang branding. Faham? Ha, tak payah. So, itu saya kata. Tuan-tuan dan perempuan, -tuan, kita dah berunding 14 kursi. Kita akan bertanding 14 kursi. InsyaAllah. Jadi, janganlah dia petikaikan lagi. Ada orang masih mempetikaikan. 14 kursi. Ada 73 tolak 14. Ada lagi 50 lebih kamu nak bertanding. Aih. 14 ni pun kamu nak nak pergi nak pergi orang kata apa nak panas. Kenapa? Boom 14 kerusi. Ada berpuluh lagi kerusi, lebih 50 kerusi tu. Janganlah panas. Eleklah. Kan? Sebab tu saya kata dalam keadaan yang ada sekarang ini, dalam keadaan yang ada sekarang ini. Kita nak tunjuklah bahawa kemenangan itu boleh berlaku. Pertama, kalau tidak ada pertemuan warisan dan juga parti keadilan. Maksudnya saya warisan di AP dengan amanah tu lah. Tiga tu dalam menggunakan logo warisan tu tak bertemu dengan parti keadilan. Itu yang pertama. Boleh menang. Kedua, sekarang ini saya baca kenyataan Anwar Musa tadi bahawa PN mungkin akan meletakkan dua calon di satu tempat yang sama. Maksudnya, Perikatan Nasional sekarang ini di antara STAR dengan Bersatu dia orang tak ada kata sepakat. In fact ada beberapa kawasan dia orang kena bertembung sama sendiri. Ini merupakan satu perpecahan tuan-tuan dan puan-puan. -tuan. Kalau warisan dan pakatan badan PKR tak ambil tak ambil advantage, dia boleh makan diri. Tapi kalau pandai ambil advantage, kena give and take, boleh menang dalam pilihan raya ini, mungkin menang besar. Itu baru kita cerita dalam perikatan eh. Kita tak cerita di antara Barisan Nasional dan juga perikatan lagi. Dalam Barisan Nasional, AMNO, Musa Aman sekarang ini dok bergaduh dengan Bung Mohak Bung Mohtar mengatakan bahawa Musa Aman tidak disenaraikan di dalam komponen, di dalam pilihan raya negeri kali ini. Sepatutnya dia bertanding di, bertanding di Sungai Manila. Berkemungkinan nama dia tidak ada di dalam Sungai Manila. Maksudnya apa? Sama ada dia diletak di tempat lain ataupun dia tidak bertanding langsung. Sama ada dia diletak di tempat lain ataupun dia tidak bertanding langsung. Tapi mustahil untuk dia nak diletakkan di tempat lain sebab grassroots dia di kawasan tersebut. Grassroot di kawasan tersebut Susah dia untuk bertanding di tempat lain Sebab itu saya kata Kalau warisan tidak pandai mengambil advantage Perpecahan barisan nasional UMNO Perikatan nasional Ini belum cerita bersatu dan perikatan nasional ni Sorry, bersatu dan dan BN Dan sekarang ini bertembung di antara semua milik Berkemungkinan PN akan bertembung sesama sendiri dengan STAR Bertembung pula dengan UMNO Bertembung di antara mereka kalau kita tak pandai ambil advantage perkara tersebut. Warisan tak pandai ambil advantage. Masih juga kalau sekiranya, kalau sekiranya saya rasa tak adalah. Tak adalah langgar tempat 14 ni kan. Sebab saya dengar-dengar, peringkat bawahan masih juga nak ambil juga 14 tempat ni. Saya kata nak berbuat 14 tempat ni kenapa? Ada 50 lebih tempat kamu nak tanding ambil lah tempat lain tu. No? Banyak lagi. Dari why sekarang ini kita kata pertandingan ini tidak akan menarik boleh menang kalau kita disiplin dalam menentukan calon Sebab itu saya kata kalau siapa menang dia boleh jadi kingmaker. Kenapa saya kata boleh jadi kingmaker tuan-tuan dan puan-puan? Kita kena faham macam ni. Keadilan dia bertanding 14 kerusi. Ada kata sikitnya bertanding 14 kerusi. Ya. Yeah. Bayangkan katakanlah dia dia menang 10 je kerusi warisan menang katakanlah daripada balance 14 tolak dengan 73 tu ada 51. Okey. Ha. Uh, ha, 59 sorry. 59 kerusi. Katakanlah 59 kerusi tu katakanlah daripada 59 kerusi tu warisan menang let's say 30. 59 tu let's say warisan menang 33 lah. Balance dimenangi oleh BNPN. Tidak mustahil keadilan boleh jadi kingmaker kalau dia nak. Of course dalam keadaan itu kita kena setia kawan. Sebab tu saya kata warisan kena fikir secara bijak. Kalau ini nak berkuasa di dalam negeri ni adalah warisan. Kalau keadilan nak berkuasa nak jadi Ketua Menteri Sabah, dia bertanding bukan 14 kerusi, dia bertanding 50 kerusi. So cita-cita dia bukan nak jadi Ketua Menteri Sabah tapi cita-cita je nak memastikan bahawa kerajaan warisan ini yang dipimpin oleh Syamil Abdal ni kekal untuk for the next uh, selepas election ini. Jadi kalau begitu kita kompromi dengan 14 lah. Still okay. Dan jangan lagi main sentimen-sentimen Melaya, Sabah, Sarawak ni, local, parti local, parti Melaya jangan. Benda itu akan memakan diri sendiri saja. Sekian saja daripada saya malam ini. Terima kasih kerana menonton. Minta maaf kalau ada kekurangan. Kita dah bersiaran almost 1 hour. Lebih kurang 46 minit. 47 minit. Tolong saya, bantu saya. Kita ada bina negara. Kita ada buat dinner Tapi kita ada lagi banyak yang meja-meja kita tak jual. Tolong PM inbox saya. Kalau siapa yang tengok dekat dalam YouTube, boleh kontak nombor 0146402434 0146402434. Kita jumpa tiga hari bulan sepuluh. InsyaAllah. Kita bersama dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kita bermula enam petang. Kita ada macam-macam. Eh? -macam, ceramah dan sebagainya. Dan yang paling penting, apa gerak kerja kita selepas itu untuk bina negara. Sekian saja daripada saya. Kita jumpa lagi. Selamat malam. Selamat beristirahat. Kita ungkapkan sama-sama. Lawan. Tetap lawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh